Baik. Kata Syekh, amal yang ada perkongsian, yakni yang ada niat-niat yang lain, niat-niat riak dan sebagainya, maka natijahnya apa? La yakbalu. Allah Ta'ala tidak terima amalan itu. Ha, tidak terima dengan arti tidak dinilai, tidak diganjari, tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu implikasi kesang daripada amalan yang ada perkongsian. Baik, kalau hati yang ada perkongsian pula ni macam mana? Ha, baik, iaitu hati yang ada perkongsian ini wal qalbul mushtaraku tu kata Syekh la yuqbilu alai. Hati yang ada perkongsian ini tidak dapat menumpukan sepenuh perhatian bulat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tumpuan hatinya ini akan terarah ke lain. Ha, baik apa artinya? Baik sekarang kita nak jelaskan dulu apa erti hati yang ada perkongsian. Baik, sekarang hati yang ada perkongsian ini dia melibatkan zauk, melibatkan rasa, bukan melibatkan aitiqat. Aitiqat itu tasdik itu, itu merupakan pegangan hati. Sekarang ni perasaan hati. Ha, dua benda yang berbeza. Dua-dua ni merupakan aspek dalaman. Akidah, aspek dalaman manusia. Tasawuf, sebahagian besarnya menjurus kepada aspek dalaman manusia juga. Dua bahagian ni bahagian dalam belakang ni. Fekah je pergi tanpa bahagian luar. Bahagian zahir. Baik, sekarang yang dikatakan sebagai hati yang ada perkongsian ini dari sudut tasawufnya, bukan dari sudut akidahnya, dari sudut tasawufnya itu, iaitu hati yang ada tautan, pandangan, tilikan, kecenderungan kepada yang lain daripada Allah Ta'ala. Hati banyak paut ke lain. Sekarang sebagai contoh macam ni. Kita dalam meyakini kekuasaan Allah, kekuasaan Allah dalam contohnya dalam urusan kehidupan dan kematian lah. Iktikad eh, kita, keyakinan kita jelas bahawa yang menghidupkan dan mematikan hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Itu bahagian tasdik, bahagian akidah kita. Dan kita tahu secara hukum sebab musababnya setiap kematian itu walibnya ada kaitan dengan sebab-sebab dia. Ha, dari segi zuhirnya ada kaitan sebab dia sakit ke lemah jantung ke covid ke apa ke tak kiralah ada sebab musabab dia tu. Ha, ada kaitan dengan sebab musabab dia. Ha, jadi sekarang hati manusia ini dalam pandangan tauhidnya hanya Allah menghidup dan mematikan dan keyakinan tauhid. Sekarang yang itu tidak berubah, kekal di dalam dasar hatinya. Tapi perasaan hatinya, tilikan tumpuan hatinya, kecendungan hatinya ha, mungkin dia lari sikit. Lari tautan hati dia tu. Uh, ada adapun asal keyakinan tasdik tu kekal dengan yang asal tadi tu tapi pautan hati tu diterik ke arah banyak menilik kepada sebab musabab uh, sehingga dia akan mencawakkan sikap kita dia akan mencawakkan tikah laku kita dia akan mencawakkan uh, watak kita uh, itu kesan dia bila perasaan ni timbul kesamaran ni bila hati kita banyak berpaut kepada sebab musabab itu itu bukan berarti kita rosak dari segi akidah kita tidak tapi kelakuan kerohanian kita tu jadi tercemar. Menyebabkan hati kita ni tidak kukuh keimanan. Menyebabkan hati kita ni banyak akan dihinggapi penyakit-penyakit yang mazmumah. Kesang daripada tautan hati, pautan hati yang agak kuat kepada asbab dan makhluk-makhluk dan sebagainya ni. Paut situ. Ha, dalam keyakinan tetap Allah Tuhan yang sebenarnya. Dialah yang menghidupkan. Dialah yang mematikan. Itu asbab kita. Ha, sekarang spek zoknya, dari segi perasaannya, banyak pau. Dalam akih tadi tu, dalam keyakinan, kita meyakini Allah Ta'ala yang menghidup dan mematikan. Tapi dalam perasaan kita, banyak terpengaruh, banyak terkait dengan sebab musabah. Sehingga apabila kita kadang-kadang bila tak ada sebab musabab tu kita akan dihinggapi dengan kebimbangan yang berat. itu ha, kesan dia. Ha, kebimbangan yang berat, rasa terganggu, bimbang bila tak ada sebab musabab ni. Uh, tak ada. Uh, apa ni contohnya uh, tentang sebab-sebab sebab-sebab kematian lah. Sebab-sebab kematian contoh ataupun sebab-sebab kesihatan. Sebab mati tu macam-macam. Sekarang ni bila ada sebab-musabak tu banyak. Sebab-musabak kematian tu ada. Kita akan menjadi cemah, bimbang, ketakutan yang berlebihan. Ha, tapi dalam keyakinan kita, tetap ada keyakinan Allah Ta'ala yang menghidup dan mematikan. Kalau tak ada izin dia, tidak dengar kehendak dia, dia tak akan mati ke mana-mana pun. Itu ha, ada dalam keyakinan. Tapi dalam perasaan kita, bila tak ada sebab-sebab kematian ni, kita akan terganggu dengan kebimbangan. Ha, perasaan itu dan ini macam-macam. Ha, itu nak beritahu aspek tasawuhnya. Ha, jadi sekarang yang dikatakan syirik di sini bukan pada etikot tasdiknya. Tapi pada perasaan zuk hatinya itu ada aspek-aspek perkongsian yang ni banyak berpaut kepada sebab musabak ni. Baik. Itu yang dimaksudkan di sini. Baik. Apa implikasi dia? Kalau ada aspek-aspek perkongsian ini dalam amalan-amalan tadi tu, ada aspek syirik dan sebagainya, yang ni riak, maka dia akan membatalkan pahala amalan tu. Maka kalau aspek perkongsian syirik ini ada dalam hati dan zub perasaan dia, kesan dia apa? Dia tidak dapat menghadapkan hatinya sepenuhnya kepada Allah. Apa artinya? Sebenarnya, menghadapkan hati kepada Allah, Iqbal al-Allah tadi tu, dalam istilah Arabnya, Al-Iqbal al-Allah tu, menghadapkan hati kepada Allah, itulah kekunci kepada Tasawuf. Ha, kunci kepada Tasawuf duduk situ. Segala maqamat, maqam-maqam Tasawuf dan ehwannya duduk situ sejauh mana hati dapat menghadapkan dirinya kepada Allah. Ha, menghadapkan. Sehingga bila hati dapat menghadapkan dirinya kepada Allah, dia akan menyelami banyak rahsia tasawuf. Sebab itu, Kunci penyakit hati, kita nak tahu kunci penyakit hati duduk kat mana? Yang kita baca kita tak tahu macam-macam lah. Sifat mazmumah lah, dunia lah, makhluk lah, macam-macam. Tapi kunci dia saja. Kunci penyakit hati manusia ni, iaitu hubud dunia. Seperti yang disebut dalam riwayat... Hubud dunia... Rasu kulli khati'ah. Gila dunia ni... Aa, gila ni perasaan gila. Ni sebut gila ni perasaan. Hati yang berkecamuk. Hati yang penuh dengan tarikan. Yang kuat dengan tarikan ke arah keduniaan. Bukan dunia tu sendiri. Bukan benda tu sendiri. Masalah ni bukan masalah benda. Bukan masalah dunia benda ni. Tapi masalah bagaimana dunia benda ini bertopok dalam dalang kita ni dia menarik hati kita ha, ah, itulah yang disebut hubbud dunia itulah kunci besar kepada penyakit hati hubbud dunia ra'su kulli khati'ah ah, baik apa itu hubbud dunia hubbu ni tarikan cenderung hati kepada dunia dia tertarik hati terpaut hati dengan ke dunia sehingga menarik perhatian kita tumpuan kita perasaan kita ke arah keduniaan ke arah makhluk ke arah sebab musabab bila hati kita banyak tarik situ maka sudah tentu pandangan kita kepada Allah kepada sifat-sifat kesempurnaannya itu akan jadi kurang. Ha. akan jadi kurang bila paut bila hati kita banyak berpaut pada sebab musabab, sebab kepada ke kejayaan. Sebab musababnya macam-macam, orang berjaya dalam satu perkara ni berhasil, orang berjaya dalam perniagaan dalam bisnes, berjaya dalam dalam pendidikan dan sebagainya. Sebab dia macam-macam. Kalau hati dia banyak berpaut pada sebab musabab tu dia akan tertarik ke situ tu maka pandangan hati dia kepada Allah Taala yang mentakdirkan kejayaan bagi dia tu akan jadi tawa sikit situ akan jadi lemah dengan sendirinya ah ha, hati banyak pauk situ tu ditarik ah ha, ini ehwal jiwa manusia jadi dari sini akan timbul bila hati hubud dunia tadi tu hati yang terpauk, tertarik kepada hal ke dunia yang berlebihan sehingga tertumpus penuh perhatian ke dia, ke dunia, hal -hal ke dunia, dunia mereka, dari situlah akan timbul segala macam penyakit hati dengan ghaflahnya. Kita yang jadi uh, banyak ghaflah dalam semayang kita kerana diterik ke situlah. Terik ingatan tu tu. Ingat ke benda ni, ingat ke benda ni. Terik banyak situ tu. Ha, terikat kuat dengan benda tu tu. Jadi dah, dah nak kerak masa semayang kita, dia mari juga. Dia terik juga kita. Sebab tu nak kerak tu kena ada manhaj dia. Nak putuskan ikatan tu. Supaya dalam semayang jangan sampai dia mengganggu. Dapat kita tumpukan hadapkan sepenuhnya kepada Allah. Ha, ni kita kadang-kadang dakdang gitu. Dakdang nak kawal. Ha, dakdang nak kawal. Takbir je, peruh je terik selalu. Hilang selalu. Pergi ke mana-mana. Ha, dah nak kawal kita. Ha, sebab apa? Itu tarikan yang kuat. Kadang-kadang ha, timbul tarikan. Bila tarikan ke dunia ni, ia akan timbul sifat macam-macam. Dia akan memalingkan pandangan kita daripada sifat-sifat uh, ketuhanan Allah. Ha, memalingkan kita sehingga kita lupalah kepada kudrat Allah, lupalah ke kehendak Allah, lupalah ke dunia Allah kerana duk pandang kepada dunia sebab musabat dan sebagainya. Ha, itu fenomena hijab. kemudian daripada tertarik kepada ke dunia, timbul sifat-sifat mazmumah, keinginan yang kuat terhadap dunia, timbul tamuk. Bila timbul tamuk, timbul takabur. Bila timbul takabu, kait dengan orang pula. Timbul hasad, timbul deki, timbul. Lepas tu kait lagi, timbul permusuhan, timbul kebencian. Ha, timbul. Lepas tu timbul tindakan pula. Tindakan duduk puduh ke orang. Duduk buat hal-hal yang bukan-bukan. Tindakan, ia kait lagi. Pucanya, awalnya mari situ. ah ha, hubur dunia. Benarlah apa yang disabdakan itu. Dan nah, itulah kekunci besar. Jadi, uh, Itulah yang menjadikan hati manusia hilang kesucian kesofaknya itu. Hilang kesufian dia itu. Kemunian dia itu. Kerana tarikan-tarikan itu. -tarikan ah, maka tasawuf tujuannya nak terik semula hati itu. Daripada menghadap kepada dunia supaya menghadap kepada Allah. Supaya tertumpu. Memandang kepada Allah. Terikat dengannya. Terpauk dengannya. Ah, sehingga dapat melihat rahsia-rahsia kesempurnaan sifatnya keindahan-keindahan sifatnya itu sehingga hati manusia terpaut dengannya dan berpaut kepada dia. selalu ingat kepadanya. Ah menyerah ataupun tertaut hati kita kepadanya. Ah maka di situlah kesembuhan hati dan itulah kunci tasawuf.